Jadi perbezaan ni ialah apa? Okay, what is differentiation? Kita kena tahu differentiation tu dari segi method, dari segi cara nak tulis. Okay, hi guys. Hari ni kita nak belajar tentang bab 9 iaitu perbezaan, or it's known as differentiation. Okay, bab ni pun ada orang yang request untuk ajar, so saya akan ajar hari ni. Mungkin ni tak lama sangat lah, sebab ini just simple, only got 5 subtopics, so should be easy. Okay, jadi perbezaan ni adalah apa? Okay, what is differentiation? Kita kena tahu differentiation tu dari segi method, dari segi cara nak tulis. Okay, sebab differentiation dia ada bentuk am dia. Okay, differentiation ni dia kena ada yang ni. Kita kena ada dy over dx. Okay, so ada dia, how it works, saya akan ajar. Okay, kalau dalam equation ni kita tak ada x, kalau kita tak ada x, dia akan jadi kosong lah. Kalau kita ada nombor bulat lah, kalau kita ada nombor bulat, dia akan jadi kosong. Okay, saya akan bagi beberapa contoh lah untuk korang faham apa, macam mana nak kira dy dx ni. Okay, sekarang kita ada 3 contoh. Okay, first kita buat dengan untuk yang ni dulu. Tadi kita dah tahu yang dy dx, dy per dx sama dengan kosong. Tapi kenapa? Okay, 6 ni ibarat 6x kuasa kosong. Kalau kuasa kosong, dia akan jadi 1. So, dia akan jadi 6. Okay, so kalau dia nombor bulat, confirm kita akan dapat dy dx sama dengan kosong. Memang tak boleh buat apa-apa. That is the, that's how it works. Okay, kalau untuk yang ni pula, yang ni, kalau dy dx, dy over dx, dia akan jadi 7. Okay, cara dy dx ni berfungsi ialah 7x yang ni, yang x ni kuasa 1 kan. So, 7x kuasa 1, dia akan tolak dengan 1. So, dia akan jadi 7x kuasa kosong. Jadi, dia akan jadi 7x kuasa kosong. Jadi, kalau 7x kuasa kosong, dia akan jadi 1. Jawapan dia 7. Okay, macam mana kalau kita ada pecahan? Kalau x dia kat bawah. Jadi, kita kena bawa x tu ke atas. How do we do that? Bila kita alih ke atas, yang ni kat sini positif. Bila kita alih ke atas, dia akan jadi negatif. Kuasa dia jadi negatif. So, it becomes 5x to the power of negative 2. Jadi, kita nak buat dy dx ni senang sikit. So, dy over dx will become 5x. Kuasa negatif 2 tu kena tolak dengan 1. So, kalau negatif 2 tolak 1, dia akan jadi negatif 3. Okay. Yang ni final answer ke? Tak. Cannot. It's not the final answer. Sebab asalnya x kat bawah. So, kita kena bawa dia kat bawah dululah. Kena completekan dia. So, 5 over x to the power of 3. Bila ke atas negatif, bila kita alih ke bawah, dia akan jadi positif. So, this is correct. Okay, yang ni soalan equation. Okay, yang ni sepatutnya senang juga sebab kita boleh buat differentiate untuk dua-dua variable ni. Okay, kalau disuruh cari dy dx, so dy over dx. Okay, mula-mula yang kuasa ni bawa kat sana. That means darab dengan nombor bulat ni. So, 6 darab 4 jadi 24. Lepas tu, x 6 tolak 1. Lepas tu, tambah yang ini sama juga, 3 darab dengan 2 kita dapat 6. Dan x kuasa 3 tolak 1. Jadi, jawapan final kita, kita akan dapat 24x kuasa 5 tambah 6x kuasa 2. So, this is your final answer lah. Okay, kalau kita ada soalan macam ni, dalam kurungan, macam mana kita nak buat? Senang je, okay? First, dy over dx. Kita bawa ke depan dulu, 4 ni. Bawa kat depan kurungan. So, 4, 2x tambah 3. Jadi, kat sini 3 lah sebab 4 tolak 1 dapat 3. Lepas tu, kena ada satu kurungan kat sini. Kurungan ni apa pula? Kurangan ni kita kena differentiate yang dalam tu, kena berbezakan yang dalam dulu. So, kita dah tahu dah yang kalau ada macam ni, kalau dy dx, yang ni akan jadi 2 sebab 1 tolak 1 kosong. So,
Jaga jadi 1, kalau darab 2, dapat 2. Yang ini kosong lah sebab tak ada nilai X kan. So that means dalam kurungan ni akan jadi 2. So 2 ni nak buat apa? Kita bawa ke sana pula. Darab sekali lagi. So that means the final answer will be 8, 2X tambah 3, kosong 3. Tu je, that's the final answer. Okay, yang ni soalan yang susah sikit sebab yang ni tak boleh differentiate macam biasa. Kita tak boleh membeza dengan kaedah yang biasa macam tadi. Yang ni lain sikit. So, yang ni kita kena guna formula yang ni. Okay, kalau kita ada soalan macam ni, kita kena pastikan yang ni jadi U. Maksudnya kurungan ni jadi U, ibarat U. Lepas tu, kurungan ni ibarat V lah. So, kita akan guna formula yang ni. Okay, macam mana kita nak guna formula ni? Ada kaedah dia. Okay, kalau U kita tadi ialah X kuasa 2 tambah 3, maksudnya kita nak differentiate tu ialah DU over DX. Sebab dia bagi equation U. So kalau nak differentiate DU over DX, X ni dari kat sini. So senang sikit nak tahulah. So bila kita nak differentiate, yang ni bawa ke depan. So 2X, yang ni 3. So no X value here, so 0 lah. So this is your DU over DX. Kalau V pula, V kita ialah 2x tolak 1, maka kita nak differentiate ialah dv over dx. So yang ni kita akan dapat 2, dan sini kosong lah. So this is how you find your u and v lah, differentiation. Okay, tapi tak habis lagi. Kita kena guna yang ni, yang dua empat benda ni, kita kena letak dalam formula kita tadi. Okay, jika korang tak ingat macam mana nak buat formula tu, korang boleh just darab silang. Maksudnya yang dv over dx, kita darab silang dengan ni. Lepas tu yang ni, kita darab silang dengan ini. So, that means, kita nak cari dy dx kita, kena buat macam ni lah. Sama dengan 2 darab dengan x kuasa 2 tambah 3 tambah 2x darab dengan 2x kuasa tolak 1. So, dari sini kita boleh selesaikan lah. Jadi, yang ni darab macam ni. So, kita akan dapat 2x kuasa 2 tambah 6 tambah 4x kuasa 2 tolak 2x. Okay, yang ni korang boleh susun dulu sebab kalau korang macam confused tak tahu yang mana nak tambah kan. So, kita bawa, kita susun balik yang sama. 2x kuasa 2 tambah 4x kuasa 2. Lepas tu ada tolak 2x. Lepas tu tambah 6. So that means dari sini kita, korang kita dah tahu dah yang yang mana sama lah. So this is how you can avoid careless mistake. Okay, so kita akan dapat 6x kuasa 2 tolak 2x tambah 6. That will be your final answer. Okay, yang ni pula ialah formula lain. Okay, yang ni ialah formula yang lagi satu. Okay, this one is a bit different. Tapi, kita boleh guna U, V lah. Untuk, to represent this thing. Untuk mewakili persamaan tu. So, kita guna formula yang ni lah. Kalau untuk, kalau kita ada persamaan Y sama dengan U over V. Kalau U, V tu lain. Kalau U over V, lain formula. So, kita dah tahu U kita ialah U sama dengan 3X. Lepas tu V kita dah tahu X tambah 2. So DU over DX is 3. Lepas tu DV over DX sama dengan 1. Okay, kali ni kita nak darab tu, nak darab silang tu, yang ni pergi ke atas, yang ni pergi ke atas. Okay, okay, so kalau nak cari DY DX, kita just darab je lah. Dy over dx sama dengan 3 times x tambah 2. So tolak 1, 3x. Lepas tu bawah tu v kuasa 2 kan. So x tambah 2 kuasa 2. Okay, dari sini kita just selesaikan je. Jadi 3x tambah 6 tolak 1 dapat 3x, kita akan dapat 3x. Lepas tu over x tambah 2 kuasa 2. Lepas tu kita selesaikan 3x tolak 3x kosong, yang tinggal 6 je. Jawapan dia 6 per x tambah 2 kuasa 2.
Tapi ada yang terfikir, yang ni kena kembangkan tak? Tak perlu sebab kita tak dapat simplify. So, just leave it like that lah. This is your final answer. Okay, so yang ni ialah subtopik yang lagi satu. Yang kedua ialah persamaan tangent dan persamaan normal. Okay, yang sekarang yang saya tulis ni ialah persamaan lengkung. So, that means this is the curve equation. Jadi, soalan ni dia suruh cari kecorongan tangent. Maksudnya, kita kena dy dx. Kita kena differentiate. So, yang ni senang je nak differentiate. Kita akan dapat dy over dx sama dengan 3x. Yang ni tolak 1 dapat 2. Lepas tu tolak 4. Sebab yang ni jadi kosong. Jadi, kecerahan tangent tu ialah ni. Tapi dia dah bagi koordinat dia. So, kita nak buat apa dengan koordinat dia? So, just substitute lah. Yang nilai x kita just masukkan je. 1. Kos 2 tolak 4. So dia akan dapat 3 tolak 4 sama dengan negatif 1. Yang ni ialah kecorongan tangent kita. Okay, kalau dia bagi soalan yang macam tadi, tapi dia suruh cari persamaan tangent. That means kita buat yang sama tapi ada lagi satu step. Dy over dx. Kita akan dapat 3x kos 2. Lepas tu tolak yang 2 tu darab dengan 5, kita akan dapat 10x. Jadi yang ni ialah just differentiation je. Dia nak persamaan tangent tu, maksudnya dia nak yang macam y sama dengan mx plus c. Dia nak bentuk arm macam ni. So kita kena buat, kita kena cari gradient tangent dulu. So x kita just masukkan je dengan 3 n. Dengan 1 tolak 10, kita akan dapat 3 tolak 10. And you get negative 7. So this is your gradient of tangent. Okay, dengan gunakan gradient tangent ni, kita nak buat question yang macam yang straight line tu. Y tolak dengan negative 2. Lepas tu sama dengan gradient kita. X tolak 1. Yang ni ialah formula untuk cari straight line. Okay, yang ni ialah formula untuk cari straight line. So yang nilai y ni dengan nilai x ni dengan nilai m ni, kita just gantikan je sebab dia dah bagi koordinat kita dah. So bila kita gantikan, kita boleh dapat kita punya tangent equation. So 9 tambah 2 sama dengan negatif 7 x tambah 7. Jadi y sama dengan negatif 7 x tambah 5. Jadi ini adalah persamaan tangent kepada lengkung pada titik yang diberikan. Okey. Kalau dia tak suruh cari persamaan, mesti dia suruh cari kecerunan tangent. Tapi kalau dia suruh cari persamaan tangent, dia kena guna formula yang kita selalu guna untuk cari straight line.